Menjelang aksi kedua peringkat kumpulan Liga Juara-Juara Asia, esok Ketua Latih Johor Darul Takzim, Benjamin Mora mengakui berdepan tugas sukar menghadapi kelab gergasi Korea Selatan, Ulsan Hyundai, walaupun berkelebihan beraksi di laman sendiri. Menurutnya, kelab Ulsan mempunyai kekuatan daripada pelbagai segi, terutama pengalaman di dalam kempen kejohanan tersebut. They are very composed, they are very good, they are strong, they are powerful, and of course playing in this pitch, it will be easier for them to make their game, and that is very exciting because we also want to show that we can contain and we can challenge and we can fight for something nice. Ketua Jurulatih Ulsan Hyundai FC, Hyung Myung Bo berkata, pasukannya akan berusaha menyekat kemarahan JDT dengan tumpuan diberi kepada Bergson Del Silva dan Fernando Forestieri dalam misi mengutip mata penuh. Ya, moksi ke Johor의 공격진들, 특히 앞에 있는 투 스트라이커들의 콤비네이션 또 움직임이 아주 좋다라는 인상을 받았습니다. 그렇기 때문에 저희 수비수들은 좀 더 높은 집중력으로 상대의 스트라이커들을 마크를 해야 되고 또 상대 JDT bakal melayan Ulsan Hyundai di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri, manakala satu lagi aksi kumpulan I, Guangzhou FC bertemu Kawasaki Frontale di Stadium Tan Sri Hasan Yunus Larkin. Sebelum ini JDT menang ke atas Guangzhou FC 5-0.